Okay, so hari ni kita start main gawali lagi untuk part 1 legend. So first game kita jumpa Dragonite. Let's go. Nah, adakah Dragonite akan keluar kat bush, geng? Tak kena, awak nampak sikit. Keluar apa? Tak apa-apa eh, try kat belakang. Dragonite? Oh, Charmeleon. Boleh lah Charmeleon. Dragonite, lucky kan? Okay, so Charmeleon. Okay. So nanti after game ni kita akan pindah mesin belakang kot sebab tak jumpa yang menarik. Tolong tekan jap. Snorlax. Charmeleon cantik macam ni. Okay. Dragonite. Laga kan ni? So kita akan cuba Kurem and Reshiram. Reshiram. Combine it. Dragonite eh? Sini pun ada Dragonite ke? Okay, macam ni baik. Dia combine lawan. Ui, dia keluar ke Dragonite? Gang, yang ni pun keluar Dragonite ke? Yang adik aku main P9 ni. Katanya kita main satu mesin je. Tolong tekan-tekan. Ini susah. Tolong tekan dulu. So, sekejap bagi pinjam sekejap lah. Okay. 35, okay, nice. Boom. Adakah one hit? One hit, geng. Nice. One hit terus eh. Memang padu lah. Okay, geng, let's go. Grab ball, okay? Grab ball. Kalau 4 star ni kita ambil lah. Alah, kita lepas pula. Nah, ni. Tak ada yang menarik. So, kita mungkin akan cuba yang sebelah lah kot. Kalau ada 5 star kat belakang. Kita cuba yang belakang, geng. Yang ke depan, so kita akan pindah ke mesin yang sebelah ni. Ada Zekro. Okay, gang, let's go. First, kita ni dulu. Cuba sebelah. Okay, sekejap kita jumpa apa pula, gang. Adakah kita jumpa 5 star kat sini? Oh, ada medica item. Kalau ada medica item ni macam menarik sikit. Tak ada, kan? Hai, benda apa ni? Gang, jumpa Dragonite juga, gang. Asal semua Dragonite banyak ni? Apa semua Dragonite je ni, geng? No, another 5 star. Okay, adakah kita dapat Dragonite? Zoom. Oh, tak. Tentacle. Paling tinggi tentacle lah. Game pertama, kita dapat Charmeleon. Game kedua, kita dapat Tentacle. Squidward. Let's go. What the fall. So kita akan cuba Zekrom. Sebab kita jumpa Dragonite kan, kita akan jumpa Black Kurem pula. Okay, adakah kita berjaya dapat Dragonite kat sini, geng? Dragonite ni untuk Legend Part 1 dia lucky card lah. Kalau korang nak tahu lah, kita tak tahu. Kalau lucky card dia akan jadi warna merah macam ni. Macam ni. Okay. Let's go, geng. Let's go. Ingatkan jumpa tadi. Aku ni tak jumpa juga. Okay,
miracle item bonus. Yang kan dapat embol ke kan? Laju eh, kalau kau campur kad mana-mana boleh combine, memang dia akan gerak laju. Okay, boom, 10. Tak sakit lah ni, 10 ni. Let's go Black Crab, let's go. Okay, super efektif. Oh, habis lagi. Memang counter dia lah. Okay, let's go, let's go. Let's go. Boom, 10 lagi. Adakah kita berjaya dapat dragon knight, geng? Hopefully kita dapat lah. Eh, miss lagi. Kau jangan, aku dah akan potong lagi. Kau pun black frame. Adakah black frame jadi potong? Okay, player. See? Laju kan? Laju gila. Damn, ah, okay, ni memang habis lah. Ni kena, ni kena, ni kena. Let's go, let's go. Not very effective lah. Masa habis. Ada lagi 3 second kat atas tu. Kalau kalau nampak. Let's... Okay, no game. Okay. Blastoise terlepas, mungkin kita akan kita cuba belakang balik lah kot. Ni tak sempat geng, sebab masa dah habis kan. Kita akan cuba belakang belakang balik lah, sebab yang ni tak ada apa-apa yang menarik. Okay, let's go, kita try geng, Dragonite. Okay, great ball macam tadi juga. Let's go geng. Adakah kita berjaya masuk bola? Come on Dragonite. Masuk tak? Oh. Dia dah lepas lagi geng. Jom kita cuba belakang lagi geng. Oh ada lagi. Kita cuba dulu. Kalau kita jumpa lagi kita akan fight lagi. Setakat ni 4-4 mesin lah. Tuan saya tak dapat Koi Star punya kelibat lah dekat setakat ni. Untuk hari ni kan. Kita akan cuba sebab kita orang main dalam dekat RM50. Kita akan cuba lagi. Adakah kita berjaya? Oh! Genesis! Genesis! Let's go geng! Kita cuba tutup takat Genesis pula. Genesis ni dia lemah dengan api. So kita akan cuba try lawan Genesis geng. So sini ada 4 star. Okay, let's go geng! Let's go! Let's go! Adakah kita berjaya dapat Genesis geng? Boom, 35. Let's go. Rasanya mesin ni 4-4 keluar 4 star lah. Dia keluar 4 star Dragonite and 4 star Genesis. Okay, memang Genesis ni lembar dengan apa ni. Sekarang okay, cuba Black Crab. Potong Black Crab. Ah, tak sempat. Tapi boleh counter attack lah. Okay, boleh counter attack geng. Let's go. Kita main mesin ni je lah. Yang ni rasanya ada 4 star 2 kan. Let's go. Boom. Sorry geng kalau bunyi bising ni. Ramai orang kat sini geng. Okay, Genesis. Oh tak habis. Kita akan layan serangan daripada Water Turtle. Walaupun cute lah Water Turtle ni. Okay, as defense relay. Okay, tak dapat, sorry. Let's go. So, tak dapat. Okay, adakah kita akan dapat lagi habiskan serangan daripada Black Crab? Let's go, yeah, let's go. Let's go. Okay, 5 second left. And we gonna hit 10. 10 script, okay. Let's go, girl. Let's go. Attack.
Kena. Boom. Alright. Okay. Can we catch it? Can through the ball. Get through the ball. Okay, 1, 2, 3. Okay, bismillah. Boom. Oh, sebelah embol, geng. Memanglah. Katanya ada orang main ke? Ah, terlepas lagi, geng. Tak apa, geng. Kita akan cuba lagi main kat sini, geng. Sebab mesin ni macam ada 2 4 star. So, kita akan try lagi. Kita akan pula, sorry. Okay, geng. Kita akan cuba lagi, geng. Kita cuba lagi, geng. Okay. Let's go. Cuba lagi. Okay. Dah. So, mari kita cuba lagi, geng. Adakah 5 star kat sini, geng? Okay. Game yang ke 3. Alright. Okay, apa kemirikan item kita? Handball. Oh. Alamak. Ada 4 star lagi. Okay, kita ambil apa, ini agak. Ada 4 star lagi. Oh, tak keluar, geng. Tak keluar pula air ni. Okay, adakah? Okay. So, kita ambil Ivor Salt kat sini. Harap-harap one hit lah. Malah nak layan lama-lama, kan? So, game yang ketiga kita dapat Ivor Salt, geng. Kita dah cuba, kan? Kita jumpa Genesis lagi, geng. So, Genesis lemah dengan api, kan? So, kita akan guna Charizard and Reshiram. Okay. Let's go. Tolong. Adakah kita mampu dapatkan Genesis, geng? Let's go, geng. Kita cuba lagi, geng. Okay, no. No ball. Okay, geng. Let's go, geng. Tapi kita mungkin tak ada, apa nama ni, sebagai kita ada benefit lah untuk serau water air, kan? Kita hanya fokus pada Genesis je lah. Okay, adakah kita akan tukar Mega Evolution, geng? Mega Hawaii. Let's go. Successfully. So, ini dia, korang tengok lah, berubah. Oh, handsome betul. Okay. Damn, oh 10. Oh, okay. One hit, geng. So, Reshiram, habiskan. Oh, 10. Asyik 10 je, geng. Hari ni kita macam kena nerf sikit. Let's go. Okay, ada kawan hit, geng. Tolonglah jangan miss. Okay, habis. Good game. Let's go, geng. Tolak. Kita suruh adik pulak-pulak. Mata ada om. Okay, let's go. Grab ball. Okay, grab ball. Adakah kita boleh menangkap Genesis, geng, kat sini? Let's go, geng. Let's go. Genesis. Oh, Genesis. Oh, geng. Dah terkeluar lagi, geng. Dua kali, geng, dia keluar. Dan kita dapat water turtle. So, kita akan cuba lagi. Kita ada lagi minit perkembangan. Oh, ada lagi wang lah untuk bermain. Korang kalau nak main game ni, korang kena standby modal lah. Kalau ada luck, RM10 korang boleh dapat first up. Kalau tak ada luck, mungkin dalam 100-200 game lah. Standard lah. Okay, EV. No, 4 star. Oh, double 4 star, geng. Kita cuba tangkap dua-dua ni, geng. Double 4 star, eh. Memang nice lah gameplay kali ni. Let's
go. Yes, go gang. Ramainya orang hari ni. Hari ni hari Selasa kan? Ah. 10. Terbakar. Okay, super efektif, nice. Okay, Reshiram. Let's go Reshiram. Boom, 20. Let's go. Boom. Okay, gang. Habis. Ada tak kita... Oh, sikit lagi. Okay, kita terpaksa layan Dragonite pisangnya pula. Okay, no. Ui, sakit. Ui, habis. Dia memang kerasan game. Itu akan bantai dia game. Haa, ah, kena ni. Bergabung dengan korang. Dia bantai cari jat sampai habis bang. Okay. Ini memang last lah. Ada any last suit lah untuk Dragonite. Come on, come on, come on. White Kuran. Oh, let's see. Okay, let's go again. Alright. Damn. Okay, memang kena ni, memang kena ni. 600 damage. Boom. Okay, gang. Let's catch it, gang. Dua 4-star, gang. Cash time. Okay, let's go, gang. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ish, terlajak. Great ball lah. Tolonglah masuk. Salah satu masuk pun tak apalah. Come on, come on, come on, come on. Another 4-star, come on, let's go. Do double catch. Can we double catch? So, kita dapat Genesis eh? So, gang, kita ambil, kita akan ambil Genesis gang kat sini. Okay. Kita akan ambil Genesis. Alright. So, kita berjaya dapat Genesis gang. 4-star. Ini mythical right? Okay, so kita dapat 4-star Genesis. So, kita ada belly lagi. So, mari kita cuba lagi, gang.